Oke, skip. Skip. Oke, patah balik. Skip. Skip. Ah, lari. Oke. Oke, tinggikan kaki. Laju-laju. Ah, macam ni. Oke, buat. Laju-laju. Oke. Oke, teknik larian 2.4 dan juga jangkauan panjang Oke, siap jadi mula. Oke, berlari dari sana, berlari. Oke. Oke. Sekarang korang masuk. Masuk kelas ke? Cikgu nak kena buat padang bola baling ni. 20 kali 40. Sini ke? Elok. Ataupun kena tiang gol di belakang sikit. Nak latihan nanti. Sana bola sepak eh. Bola dah habis dah? Dah. Ha? Dah. Kami boleh bantu. Sambunglah.